Sementara kami alu-alukan tindakan agresif SPRM yang berbau ini pada minggu lalu telah mengumumkan penahanan 23 kontraktor kelas F yang dilantik di bawah projek khas Perumahan Nelayan bagi Parlimen Dungun dan Paka. Dan juga pada September yang lalu, panel penilaian operasi telah mengeluarkan arahan kepada SPRM untuk membuka semula siasatan sejak tahun 2009 sehingga menyebabkan secara keseluruhannya 289 orang telah pun diheret ke mahkamah tahun lalu. Daripada jumlah itu, secara pecahannya 115 ialah pejabat awam, 117 orang awam, 52 sektor swasta dan 1 daripada pihak berkuasa tempatan PBT. Jadi tindakan-tindakan ini tentunya sebagai anggota parlimen kami alu-alukan, tetapi kami juga ingin memberikan peringatan kepada SPRM agar tidak hanya bertumpu siasatan kepada suspek perasuah anak-anak ikan ini. Yang sepatutnya diberikan tumpuan ialah siasatan terhadap perasuah ataupun suspek perasuah yang boleh digelar jurung-jurung besar. Awal tahun ini, saya telah membuat laporan kepada SPRM untuk memulakan siasatan terhadap bekas Menteri Kewangan Tun Daim Zainuddin yang disyaki punya kekayaan luar biasa. Yang berhormat Ketua Pembangkang sendiri, Datuk Seri Anwar, telah secara terbuka membuat dakwaan bahawa Tun Daim mempunyai wang mencecah berbilion ringgit di dalam bank di Afrika dan Eropah Timur dengan menggunakan proksi bagi mengaburi salah laku tersebut. Malah seperti yang dilaporkan di dalam blog pro kerajaan, Tun Daim tidak menafikan dakwaan ini dengan membuat satu persoalan di mana dia menyatakan, saya quote di sini, dia iaitu Anwar ketika itu berjumpa dengan Presiden Tanzania dalam sesi pelaburan dan bertanya tentang aset saya. Presiden itu berkata, memang saya ada bank di Tanzania. Apa jadi apa masalahnya? Jadi seolah-olah ada pengakuan di situ dan secara tidak langsung kenyataan ini tentunya konsisten dengan laporan polis yang telah Datuk Seri Anwar buat pada 30 Jun tahun 1999. Sudah lebih kurang daripada bulan April, maknanya sudah 7 bulan. Kami masih lagi menunggu maklum balas daripada SPRM sama ada siasatan telah dimulakan terhadap laporan yang telah pun dikemukakan. Tiada laporan berita ataupun kenyataan media daripada SPRM yang dibuat setakat ini memaklumkan bahawa Tun Daim sendiri telah dipanggil untuk disiasat. Justru pada sidang media kali ini, saya dan teman-teman anggota parlimen ingin mendesak SPRM memulakan siasatan segera terhadap Tun Daim dan juga saya juga meminta secara rasmi agar jawatan kuasa khas mengenai rasuah yang dipengerusikan oleh Tan Sri Abu Zahar Ujang untuk turut memainkan peranan agar jerung jangan dibiarkan berenang bebas di saat ikan bilis itu dipukat dengan rakus. Jadi kebetulan pada petang ini kita ada AJK, salah seorang ahli jawatan kuasa JKMR iaitu Datuk Fauzi, ahli Parlimen Darul Mukhtar. Jadi kita minta agar perkara ini dibawa dan dibincangkan dalam mesyuarat-mesyuarat yang akan datang ini agar kita ingin mahukan satu keadaan di mana perasuah-perasuah ini yang besar, yang sederhana, juga yang kecil dibenteras sehingga ke akar ubi. Jadi jangan kita berikan satu message bahawa yang kecil-kecil ini kita tangkap. Kalau kita lihat 23 orang kontraktor kelas F ini dibawa dengan bas, dengan gari dan sebagainya. Itu juga message yang baik. Tapi biarlah ada di kalangan pemimpin-pemimpin tertinggi negara yang mana laporan telah dibuat, paling tidak pun dipanggil untuk dimulakan siasatan. Saya berpendapat lah, apabila satu laporan dibuat, tak kira ikan bilis atau ikan jurung, menjadi kewajipan oleh SPRM untuk menyiasat. Dan tidak perlu diadakan standard yang berbeza. Kalau orang kecil mencawak semua, kita buat dengan cepat-cepat, seberapa kasar. Tetapi bila kena ke orang besar, kita tak boleh nak sentuh, kita tanya daripada jauh je, awak rasuah. Ya? Jadi kita tidak mahu apa keadaan yang sedemikian. Kerajaan telah mengumumkan. Dia kata rasuah ini enemy number one. Nombor dua, dia kata apa ni, Perdana Menteri kata, we want to make corruption a matter of the yesterday, of just of the past. Bermakna, apa juga yang dilaporkan oleh rakyat secara bertanggungjawab, wajib disiasat oleh SPRM. Kemudian apa ni, masalah pendakwaan tak pendakwa itu soal lain. Tapi siasat dulu.